Hai kawan-kawan, video ini nak ajar nak tunjukkan cara gunakan shortcut key mapping. Okey, macam mana gunakan shortcut key ini? You boleh buat adalah tekan menu. Saya tunjuk setting saja. Personalize shortcut key mapping. So you boleh mapping whatever itu shortcut key yang you nak lah. Okey. Personal search record ke atau apa, semua kat sini. So video yang sangat simple lah, tunjukkan macam mana buatkan personal mapping, shortcut key mapping. Sukakan video ni, jangan lupa subscribe Equal Certain Marketing dan bagi kita satu like. Dan terima kasih menonton.